adakah khalifah ni sahabat-sahabat Nabi ke kan? Dan bila last khalifah ni ada kat muka bumi? Sebab saya dengar yang khalifah ni tak ada dah sekarang. Betul ke? Kita sebut tentang khalifah, pertama sekali kita kena tahu khalifah itu adalah satu jawatan, nama kepada satu jawatan. Okey, yang kedua, kalau khalifah ini kita lihat ada dua maksud. Dari sudut bahasa, kalau kita lihat dalam bahasa Arab, khalifah itu berasal daripada perkataan khalafa. Khalafa bermaksud belakang. Yang kedua bermaksud pengganti. Itu dari sudut bahasa. Adapun dari sudut istilah, khalifah itu adalah seseorang yang dilantik untuk menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila sebut tentang peranan khalifah, secara umumnya kita boleh faham khalifah itu adalah dia menggantikan semua tugas Rasulullah. Imam solat, panglima perang, ketua negara, kecuali Nabi lah. Adapun sekarang ni kalau kita lihat jawatan khalifah itu kita kata dalam sejarah sendiri pun mengalami pelbagai perkembangan. Jadi yang terakhir kita kata, boleh kata peranan khalifah itu istilahnya dia dah dikecilkan peranannya yang ada pada sultan kita. Bermula daripada zaman kerajaan Bani Abbasiyah. Okey, Bani Abbasiyah waktu tu khalifah sebagai ketua kerajaan, ketua pentadbiran yang tertinggi lah. Tapi pada zaman kerajaan Abbasiyah itu, zaman pertengahan kerajaan Abbasiyah, fungsi seorang khalifah ini telah mengecil. Kerana apa? Faktor politik dalaman, kredibiliti khalifah itu sendiri, kemudian faktor tekanan daripada luar, musuh-musuh politiknya, menyebabkan fungsi khalifah itu menjadi semakin kecil hanya sebagai simbol agama Islam saja. Dan wujudlah ketika itu satu jawatan lain namanya sultan. Okey, ketika itu zaman Khalifah Abbasiyah yang dinaungi oleh sultan daripada kerajaan Saljuk. Jadi kerajaan Saljuk berbangsa Turki ini, pemerintah atau pemimpin dia digelar sebagai sultan. Dengan kata lain, khalifah sebagai simbol penyatuan umat Islam, simbol agama Islam, dan sultan sebagai simbol kekuasaan politik khalifah, ketua angkatan tentera khalifah dan pentadbir khalifah. Jadi ada dua tugas yang berbeza. Kayaknya dengan kata lain yang macam saya sebut tadi, sekarang ni kita ada yang Pertuan Agong, kita ada Perdana Menteri. Jadi fungsinya itu dapat dilihat pada Pertuan Agong kita sebagai ketua agama Islam, ketua negara, penyatuan agama. Lepas yang mentadbir urusan politik negara, Perdana Menteri kita. Tapi nak dirumuskan, perubahan itu berlaku, akhirnya fungsi khalifah itu semakin kecil. Jadi akhirnya dimasukkan terus kerana pada pandangan Mustafa Kemal Atatürk, khalifah itu tak ada fungsi dah. Jadi dihapuskan terus. Tinggallah Perdana Menteri atau Sultan.